Ini kita panggil lambostat corset. Lambar tu maksudnya bahagian tulang belakang, bahagian bawah, bahagian dekat pinggang. Biasanya sakit belakang memang akan terjadi kat situlah yang paling kerap. Cuma saya nak tekankan kat sini, bukan macam bengkung yang selalu kita nampak dekat luar tu, macam sajat jual apa. Itu lebih kepada kosmetik punya corset. Yang ni adalah untuk support tulang belakang. Untuk support tulang belakang, boleh, medical. Boleh buka corset. So macam ni, dekat bahagian belakang ni ada, dia ada 6 plate tau. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Dekat bahagian sini 1 dan bahagian sini 1. So total ada 8 plate ni. Yang dekat dua bahagian tengah ni, dia yang ni boleh remove. Kita just keluar, boleh keluarkan. Yang bahagian dua bahagian tengah ni, dia plate dia daripada besi, so dia memang tak boleh bend lah. Bila kita remove pun, kita nak bend memang tak boleh lah. Yang selebihnya ni, dia plate biasa saja, dia macam plastik plate saja. Tapi yang ni boleh bend. Benda ni bukan korset yang jual dekat luar tu nak kurus ke apa. Boleh juga gunakan untuk nampak kita punya body ramping lah. Tapi ni lebih kepada untuk sakit belakang.